kubis gemuk-gemuk cantik macam ni, apa yang saya buat adalah saya gunakan baja growing fertilizer lah. Okey, selalunya saya akan selang-seling growing fertilizer dan vegetable fertilizer, tapi nimbakkan vegetable fertilizer saya dah habis, jadi untuk sekarang saya gunakan sepenuhnya growing fertilizer ni. Okey, untuk pokok kubis yang heavy feeder ni, pastikan letak baja seminggu sekali lah. Nak pokok yang dah besar macam ni kan. Ini memang dah besar, dah sedia nak membulat dah kat dalam dia. Dan ini baru nak membesar lah, daun-daun dia pun kecil lagi. Ini batch lain. Jadi untuk pokok-pokok kubis ni semua kita akan gunakan baja growing fertilizer ni. Nak guna pun mudah je. Untuk satu bekas ni kita letak 2 sudu lah. Okey, saya letakkan keliling pokok dan pastikan selepas kita letak baja tu kita terus siram supaya baja-baja ni dapat diserap dengan elok lah. Mudah je kan. Jadi nak dapatkan pokok kubis yang cantik menarik macam ni, jangan lupa dapatkan baja kita di beg kuning.